Perhatian. Paskibra Sekolah 1. Class 1. Tiga besar kumpul. Siap, tiga besar kumpul. Mulai. Henti. Dap. Luruskan. Terus. Istirahat di depan. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lincah ke kanan. Gerak. Lurus. Tegap. Gerak. Setengah lincah ke kiri. Gerak. Jalan kanan, gerak. Lurus. Tegak, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Korban, gerak. Tegak, gerak. Hadap serong kanan, gerak. Jalan di depan. Buka formasi. Baik. Henti. Gerak. Perhatian. Satu langkah ke belakang. Jalan. Perhatian. Itu
baik kanan, gerak. Jalan di depan, gerak. Baris empat, mulai. Baik kanan, gerak. Perhatian, banjar satu dan tiga. Satu langkah ke kanan kiri, dan saf satu dan tiga. Baik kanan.